Polis ni dia, they can face challenge, I believe. Challenges memang, but temptation, nobody boleh kata dia boleh hadapi temptation. Ini yang puncanya jadi salah guna kuasa, rasuah sebab godaan. PDRM ni dia bukan macam perkhidmatan awam biasa. Dia adalah perkhidmatan awam khas. Because we are paramilitary. Kita bekerja tugas 24 jam mengikut akta polis. So we cannot be diletakkan sama dengan civil servant. I was OCPD of a certain district kampung ya. OCPD that time kalau ikut grade lah was only 48. PPD, pegawai pendidikan daerah, 54 to 52. So kerja dia 8 sampai 4 ataupun 8 sampai 5. Kita tak ada. No weekend, 24/7. And then dengan keadaan teknologi WhatsApp ni, social media, silap sikit kena. So they are now the police force. I believe they are now working berjaga-jaga, jangan buat silap. Yeah. Play safe ada. So how do you expect them to be efficient? Dia dah tugas macam pandemik, kerja rutin tak habis-habis, duit tak ada, dia terjebak hutang sana hutang sini. So dengan tekanan tu yang menyebabkan dia akan bertindak melulu. Nah, ada kes yang tembak diri, sian kan, sebab tekanan. Dia bukan tekanan kerja dia terus salah guna kuasa, tidak. Bila dia ada peluang tu, dia salah guna kuasa. Ha, kalau dia kena tekanan lain pula, kau solve this case. Ha, itu yang sometimes dia pukul orang lah, lempang orang, dia tak tahu undang-undang. Tegas, adil, berhemah, hancur. Dia tak habiskan, dia tak amalkan IPCMC. It's inevitable. Sebab kita nak elakkan ni kes-kes salah guna kuasa ni. But there are prerequisites before you execute that IPCMC. Keutamaan perlu diletak. Kebajikan, gaji, persekitaran kerja, peralatan. And then kadang-kadang kita kena ada mentality of after sale service lah, contoh macam maintenance bangunan dah buat balai cantik-cantik, 3 tahun je dah macam-macam bocor. So kadang polis terpaksa yang kerja IO tu kena duduk bawah tangga bocor, aircon tak diselenggara. Sistem ni patutnya perlu ada reform. PDRM, I don't deny IPCMC, I don't deny. I punya anak kalau kena pukul dengan polis, dia tengok I tak ni angin ke, kan? So we have to do it fairly, take care of the police force. Yang mana salah tu memang patut kena hukum. I don't deny.